an dich. Du schaffst es. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. You win. No pain, no gain. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. Yeah! Yeah!
2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Welcome.